kita ada yayasan Foodbank Malaysia. Yayasan ni berjuang untuk, di bawah yayasan ni kita ada program Foodbank Siswa. Program Foodbank Siswa ni di mana kementerian kita akan memberikan semangat makanan makanan terutamanya makanan kering kepada adik-adik. Jadi di musim COVID-19 ni inisiatif kementerian kita masih diteruskan untuk Negeri Kedah. Kita ada bina dan IDG dan polis komuniti dan polis-polis dan kita telah memberikan semangat lah sepanjang COVID ni. Di dalam fasa yang ketiga ni, ini kali kedua yang kita telah memberikan semangat. Rasa bersyukurlah kita menerima kunjungan daripada KBDN PCP yang diwakili oleh pengarah iaitu Encik Raymond dengan membawa bekalan daripada Foodbank Malaysia untuk memberi bantuan kepada pelajar-pelajar pelimas yang terkandas sewaktu PKP bagi fasa 1, fasa 2 dan fasa 3. Jadi alhamdulillah dengan bantuan telah diberikan ini, sekurang-kurangnya dia boleh meringankan beban institusi dalam membekalkan makanan-makanan dan keperluan-keperluan kepada pelajar di masa ke semasa. Walaupun di samping itu, kita juga menerima bantuan-bantuan dari pihak pihak lain. Tapi apabila dia ada mampu fasa 3 ini, kita telah menjalankan beberapa usaha-usaha tertentu di mana bantuan-bantuan juga diterima daripada sumber-sumber seperti zakat Negeri Kedah, lembaga zakat Negeri Kedah, bantuan daripada tabung kebajikan polimas, daripada agensi pengurusan bencana negara, NAKMA, dan juga lain-lain daripada individu-individu tertentu. Jadi dalam usaha ini dah memasuki fasa ketiga. Jadi Polimas bila memandang perkara dan urusan yang lebih terperinci kerana kita akan menempuh bulan Ramadan kelak. Jadi apabila masuk bulan Ramadan, kita juga menjalankan usaha di mana kita sedang menguruskan makanan-makanan bermasak bagi pelajar-pelajar yang berada di kampus dan juga luar kampus, iaitu bilangan yang berada dalam kampus yang seramai 24 orang, bilangan yang berada di luar kampus ialah 150 orang. Tapi sehingga setakat ini, bagi semua pelajar kita itu seramai 176 orang. Semua makanan-makanan bermasak terurus dengan sempurna, iaitu bagi makan pagi, makan tengah hari dan makan malam. Dan yang terkini ialah yang kita dapat lihat di sini ialah bantuan daripada KPDNHP melalui Yayasan Foodbank Negara. Dan juga kita juga menerima juga bantuan daripada lain-lain agensi yang juga melakukan perkara yang sama. Dan alhamdulillah kita harap bantuan ini akan membantu kita dari masa ke semasa.